bila saya lihat setelah apa nama jabatan bengkok tak buat tak apalah, jabatan bengkok apa nak buat sangat, tak penting. Apa nama railway line daripada Johor Bahru sampai ke Padang Besar 14 bilion ringgit, 6 tahun setahun belanja 2 bilion ringgit. Kita ada duit, kita boleh buat. Tapi Pak Lah kata saya lesapkan semua duit lah. Tak ada duit, tak boleh buat lah. Tak apalah, tak buat. Lepas itu kena buat. Daripada Ipoh pergi Padang Besar kena bayar 12 bilion ringgit. Dulu 14 bilion ringgit daripada Johor Bahru sampai Padang Besar. Lani 12 bilion ringgit daripada Ipoh pergi Padang Besar. Rugi ke tak rugi? Tapi rakyat tak beli pasal itu. Benda ni kecil. Jadi bila ada usaha nak belanja terlangsung banyak duit, saya pun berasa tak senang hati. Yang pertama saya tak senang hati ialah apabila dibeli apa stesen jana kuasa elektrik, beli dengan harga yang lebih daripada harga pasaran. Saya tanya apa saya apa beli ini harga lebih. Oh, bila harga naik kita boleh jual. Oh, saya ingat kerjaan ni bukan ahli peniaga, beli syarikat jual syarikat. Tapi tak apalah, saya terima. Okey lah, kalau nak beli, nak jual, nak tambah pendapatan kerajaan, okey lah, dah ada belilah. Berapa biji kah daripada Maxis, daripada ni bukan Maxis, Ananda Krishnan, dia beli pula daripada Genting, Genting Sanyen, beli daripada Jima. Semuanya harga lebih daripada harga pasaran. Ini kita kerjaan. Kalau nak guna kuasa, masa itulah kita guna kuasa. Nak beli bukan kita tahu kerjaan beli tanah kita, dia beli harga harga pasaran tak? Dia tekan tentu. Kita kena pergi mahkamah nak minta balik tanah kita punya real value. Kerjaan ada kuasa, ada kuasa kita tekan orang lah sikit-sikit. Saya pun dulu tekan orang juga. Ada kuasa kan. Itulah orang yang badan gempal macam tu. Berjalan waktu ngomong. Sebab dia badan gempal. Kawan yang kurus itu tak beranilah nak buat macam tu. Dia berjalan. Nampak orang lain. Elak daripada sentuh orang lain. Tapi orang yang badan gempal, badan besar. Oh, kelamin itu lagi. Kerjaan macam itulah. Kerjaan badan dia cukup gempal. Kalau you buat salah, kerjaan boleh ambil tindakan. Kalau kita ada kes bawa polis laporan, polis dapati ada kesalahan. Yang menentukan sama ada dibawa ke mahkamah ataupun tidak ialah AG. Attorney General. Attorney General kata, ya betul ada salah, tapi saya tak nak bawa ini ke pengamah. Habis, finish. Jadi ada orang baru-baru ni buat laporan polis gunanya. Jadi apa pun. Tapi yang tak buat laporan polis pun kena juga. Kalau tak kenal, orang yang tak kenal lah. Orang yang tak kenal, dia kenal. Dia tak buat apa pun, dia buat laporan polis. Lepas tu dia di isytihar muflis. Harta rumah dia dirampas. Lepas tu bila dia bayar semua hutang-hutang dia, dia tak muflis lagi. Tapi dia masih buat laporan polis. Maka baru-baru ni Jabatan Hasil Dalam Negeri telah menggeledah rumah dia. Dan dianya dituduh membersihkan duit curi. Dan dia cuba sokong teroris. Ini dia kena sekarang ni.
Saya dibuat laporan polis. Tak tahulah nama dia apa. Yang tu kita boleh tegak lah siapa. Pasal apa? Pasal kerajaan ada kuasa. Tapi jangan salah guna kuasa. Ada kuasa untuk membuat sesuatu yang baik bagi kita semua. Kuasa itu terhad, bukan untuk diri sendiri, bukan untuk menekan mana-mana pihak. Sebaliknya, kita yang berkuasa ini, kuasa itu adalah untuk memperbaiki orang yang memberi kuasa itu kepada kita. Siapa yang memberi kuasa itu kepada kita? Rakyat melalui pilihan raya. Rakyat pilih kita. Jadi kita tu hutang budi kepada rakyat. Segala kuasa yang ada kepada kita, kewangan negara, mestilah diguna untuk kebaikan rakyat. Tapi pasal dah beli genting Sun Yen dan apa nama Ananda punya kilang elektrik ni, okeylah. Lebih sikit daripada harga pasaran. Kita pun boleh lupakan saja. Lepas itu kita dapati membeli tanah kerajaan. Orang yang berkuasa dalam kerajaan beli tanah kerajaan. Tanah kerajaan bermakna tanah kita. Sebab kerajaan ni kerajaan kita. Dan kerajaan Malaysia ni pun tak banyak tanah di Kuala Lumpur ini. Tak banyak tanah. Sebab semuanya sudah dibalai oleh Selangor dah. Balai ambil semua. Jadi dijualnya tanah kerajaan kepada badan ini dengan harga lebih rendah daripada pasaran. Kalau kita perhati TRX ni, Tun Razak Exchange, dia berdekatan dengan pavilion. Tanah sebelah pavilion itu dijual kepada Desmond dengan harga RM7,000 satu kaki persegi. RM7,000 satu kaki persegi. Tetapi 1MDB beli tanah kerajaan dengan harga RM60. Tanah apa nama lapangan terbang Sungai Besi, demikian juga dibeli dengan harga RM90 satu kaki persegi. Sedangkan tanah itu sekurang-kurangnya RM2,000 atau RM3,000. Lepas itu kita kata, oh, kita punya aset besar. Tanah beli dengan harga murah. Penaik harga tanah, aset besar. Tapi yang rugi siapa? Kerajaan. Kita rugi. Pada tanah yang nilai cukup tinggi dijual kepada badan ini dengan harga yang cukup murah. Yang dikatakan aset RM52 bilion tu bukan aset lagi. Nah, sekarang ni ada usaha nak jual kepada badan-badan tertentu kerajaan yang lebih tinggi. Saya nak buat tak boleh. Nak bagi katanya kepada tabung haji dan lain-lain. Tak tahulah, ini saya dengar rumor. Cerita orang. Jangan percaya cerita. Tapi kita boleh percaya juga sikit. Jadi ini semua benda yang semacam ini tak betul, tak baik. Biarlah nak beli kilang elektrik dengan harga tinggi, okeylah. Awak rugi di kerajaan. Tapi bila beli, dia beli tanah dengan harga yang cukup murah. Tanah yang nilainya tak kurang daripada RM5,000 satu kaki persegi, dibeli dengan harga RM60. Siapa pun boleh beli, dapat duit banyak. Saya pun teringin nak beli juga. Kalau beli-beli dengan harga tu, saya ingat semua orang kampung cok mana pun nak beli tanah bandar ni, beli RM60, boleh jual RM5,000. Pandai lah. Aset banyak lah. Jadi, benda macam ni saya perhati tak kena. Saya, lepas itu, saya dapati hutang meningkat kepada RM42 bilion. Sedangkan badan ini, 1MDB ini,
diberi modal oleh kerajaan sebanyak 1 million ringgit. Bermakna dengan modal 1 million ringgit boleh pinjam 42 bilion ringgit. 42 ribu kali ganda lebih daripada modal yang kita ada. Kalau macam itu semua, apa yang orang duk jual nasi lemak tepi jalan pun, dia pun ada juga. Satu ringgit boleh pinjam 42 ribu kali. Pilih cuba di bank kalau boleh dapat. Nak pinjam banyak yang kita ada pun dia tak pergi. Ini dengan modal 1 juta ringgit boleh pinjam 42 ribu ringgit. Lepas tu dengan 42 bilion ringgit ni beli tanah dengan harga murah pula. Wah, ini niaga bagus ni. Jadi saya dapat terikat dengan persahabatan saya dengan Razak. Tak kalah saya nak buat benda yang akan membinasakan anaknya, itu bukan balas budi. Tapi bila lamalah kelamaan, bila saya dapati duit dan yang hilang ini, yang tak boleh dijelas di mana duit ini, bukan 1 juta ringgit, bukan 10 juta, bukan 100 juta, tetapi berbilion, beribu juta ringgit hilang. Hilang daripada makna kita tak tahu dia duit ada di mana. Jadi siapa yang patut tahu? Tentulah orang yang mengurus patut tahu. Saya tanya, mana pergi duit ni? Tak jawab. Tanya, oh, kita pergi audit dan dia break untuk Risa. Dia beri saya akaun. Bapaknya dalam akaun bu, kita kata perbelanjaan mengurus 20 million. Ini perbelanjaan 20 million. Naik perbelanjaan ni sampai lebih daripada 100 million ringgit untuk mengurus 1MDB. Dia tengok perbelanjaan disebut di sini. Itu auditor. Kalau dia nak buat pemeriksaan yang betul, dia nak tahu juga pasal apa belanja banyak sangat untuk mengurusi. Daripada 27 million naik sampai 100 million lebih nak urus je. Hasil tak dapat apa pun, keuntungan tak ada. Nak bayar 2 bilion ringgit faedah pun tak boleh. Dah ni dah melabur 42 bilion dengan aset gunanya 52 bilion. Jadi saya tanya kepada diri saya banyak kali, saya ni tak pernah tanya isteri, saya tanya diri saya. Saya tak nak cerita apa kepada isteri saya. Saya nak berhenti pun dia tak tahu. Tiba-tiba saya announce saya nak berhenti. Jadi benda macam ni pun saya tak bincang dengan siapa. Saya fikir balik. Lepas tu saya berpendapat bahawa ini tak boleh lah. Kalau 1-2 million okey lah. Tetapi ini 42 bilion ringgit hutang, dan kita tak tahu duit tu ada di mana. Cerita kata sudah labur di Pulau Cayman Island, di sana, di apa nama, West Indies. Kerajaan dulu tak pernah melabur di West Indies. Lepas tu atas desakan orang suruh bawa balik duit tu, bawa balik separuh. Lepas tu bawa balik separuh lagi, tak bawa balik ke Malaysia. Simpan dalam bank BIS di Singapura. Pasal apa? Oh, kalau bawa balik ni, bank negara ni kacau, dia soal di mana dapat duit.
apa nak takutnya? Duit tu kan duit haram. Duit halal kita habaklah kepada bank. Bank negara. Ini duit bukan untuk money laundering. Bukan untuk teroris. Ini duit kita, keuntungan kita yang kita labur di luar negeri. Tapi tak berani bawa balik. Dan sekarang ni bank pula kata sebenarnya tak ada duit yang disimpan dengan bank. Apa ni? Jadi walaupun tak nak timbulkan masalah, takut ni jadi masalah, apa nama, saya ni satu manusia yang tak boleh bersetuju dengan siapa orang lain pun. Saya nak saya seorang jadi Perdana Menteri semua itu. Jadi saya tak apalah orang nak kata-kata bila. Saya tak ada niat nak jadi Perdana Menteri semua itu. Kalau nak, kalau dulu boleh lah. Tapi ini duit begini banyak hilang. Bila saya tanya, tak ada jawapan. Kalau hilang 100 ribu ke apakah, tak jawab pun tak apalah. Okey lah. Ini bila hilang, saya bilang-bilang lebih kurang 14 bilion ringgit hilang. Saya fikir ini kita tak boleh lagi. Tak boleh lagi maafkan ataupun pandang ke lain. Kita mesti tumpu kepada ini.